Status kemajuan projek program perumahan rakyat PPR Air Hitam di Jerlun Kedah kini telah mencapai 52.03% siap. Perkara itu dinyatakan Pengerusi Jawatankuasa Industri dan Pelaburan, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Negeri Tan Kokio dalam sidang Dewan Undangan Negeri Dun Kedah di Wisma Darul Aman Alustar pagi tadi. Menurut Tan, PPR Air Hitam mempunyai sebanyak 630 unit rumah. Ia dibina dengan peruntukan sebanyak RM106 juta dan dibangunkan di atas tanah seluas 25 hektar oleh anak syarikat kumpulan Bina Darul Aman Berhad, iaitu BDB Synergy. PPR Air Hitam dijangka siap pada Disember 2019. Katanya lagi, sehingga 30 Jun lalu, Kerajaan Negeri menerima sebanyak 1,852 permohonan PPR bagi daerah Kubang Pasu. Kerajaan Negeri juga akan mencari mekanisme terbaik bagi memastikan rakyat di Kedah dapat memiliki kediaman sendiri.